Okay, hi korang. Hari ni nak unboxing hamper yang 11-3 bagi. Okay, nak bagi ke. Okay, terima kasih House of Kim, Chef Executive Officer 11-3. Terima kasih sebab sentiasa ingat dekat Ina. Okay, nanti Ina akan kongsikan link semua produk ni tau. Okay, jom kita tengok apa yang diorang bagi Ina. Oh, dia get excited. Hello. Kenapa Milo? Okay. Kau penuh kasih sayang tau. Ayah, apa yang menarik perhatian ni adalah mixer dengan mikrofon ni yang tetap. Okay. Wow, wow. Kita kasih ni kan. Okay, ni. Oh, custom banana caramel. Ina tak pernah cuba lagi. Oh, Ina suka banana. Terima kasih. Okay, Nescafe. Ina memang Nescafe lover. Thank you. Milo. Okay, Milo. Okay. Ina pun penggemar Milo juga. Bagi minum Milo sebab tu kita sekarang. Okay. Special. Tapi ada orang dah booking lah dia nak. Sebab dia pun memang lagi suka Milo daripada Ina. Dah. Bagi dia. Lepas tu ada botol air tupperware. Ni memang nak suka. Brand tupperware mak lagi suka. Okay, ini makanan Nina di kala malas keluar dekat ofis. Maggi. Maggi juga. Wow, mesti sedap. Lagi. Ini ni. Comfort. Oh, macamnya. Ini softener. Kita orang memang pakai brand ni Comfort Ultra, tapi yang warna biru wangi sangat bau dia. Okay, yang ini mungkin baru white mask. Nanti Ina nak try warna. Adakah dia boleh challenge yang warna biru Ina pakai tu? Brand sama tau. Oh, okay, this one. Berbelit lidah Ina nak sebut ni. Ha, tengok ni shampoo kegemaran Alin. Kita dapat. Awak jangan jealous. Terima kasih. Sama juga. Dia punya conditioner, shampoo, conditioner. Okay, rambut Ina mesti cun lepas ni. Tak jelas sekarang pun dah cun. Okay, this one sticky note and calendar daripada Maggi. Thank you. Teh Halia ni Kak Lin suka ni. Teh Halia, Alin suka. Banyak orang Kak Lin. Teh Halia. Dia kan kat rumah nak tahu tak dia boleh masak Halia tu rebus. Dia buat teh bagi kita minum. Lidong minum. Okay. Ni tak payah buat dah. Wow, ni yang Ina cakap Ina suka tu. Magic Karaoke. Jangan jealous. Macam mana nak pakai dia? Tengok ni, menarik je. Dia buka you. I suka betul dia. Buka takut sikit dah. Okay, Nescafe Gold Dark Latte. Ya Allah, Ina memanglah penggemar Nescafe. Terima kasih banyak-banyak Eleven Street. Okay, lagi-lagi. Yeay. Apa yeay? Mixer. Mixer and hand blended. Oh, mixer ni. Mixer ada dua. Cincang. Okay, ini memandangkan sekarang Ina super duper busy kat rumah, tak sebab masak. Yang masak pun ni sebelah ni rajin sangat masak. Tapi Ina rasa Ina nak bagi dekat emak, sebab mak kita suka masak. Kalau kita balik rumah macam-macam dia masak tu kita. Terima kasih mak, jangan bagi mak tau. Okay, tak risau. Kau betul kat Isik. Okay, mic tadi tu je Ina tengok. Tapi dia kena charge. Okay, mic untuk handphone. Jadi Ina letak dalam kereta hari-hari kita karaoke. Senang. Akak ada karaoke. Pakai bateri eh. Bateri dia charge. Tapi kenapa dia bunyi ni besar gila? Ada dua set ke macam ni? Wow, testing. Apa ni? Kena reset tu. Kena reset. Reset saya tengah record. Kena reset you.
dapat nak testing. Okay, boleh tak lepas ni nak buat vlog pakai ni? Apa you sangat macam pembaca berita kau. Macam mana you? Okay, Ina tak habis explore lagi binatang ni. Coy, coy, coy. Terus guna. Lepas tu? Sini, sini. Gabungan Radio Hot dan Cool FM untuk lawak pada dua gobat. Ya, kalau sekolah 28 Januari ini dengan main pentajam. Okay, Ina. Habis gaji lagi macam ni guna mic ni. KTV. Wow. Ada pusat karaoke nama KTV kan? Nanti Ina buat video review dia ya. Manangkan tak tahu lagi guna tapi nak propa juga. Terima kasih Lemon Street sebab sentiasa ingat Ina. Ina harap kita punya collaboration akan bersambung dan bersambung dan bersambung. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Nanti nak update dekat blog produk-produk ni semua yang Ina dapat ni, link dia boleh beli dekat mana ke Eleven Street. Nanti Ina update dekat blog, korang boleh tengok kat link tu termasuk mikrofon ni. Excited nak cuba. Yang ini Ina rasa Rahzan mesti suka, Iskandar suka, Dila suka, Afzal, wife Afzal. Geng-geng karaoke kita orang walaupun suara Ina tak apa nak best tapi suka jugalah. The extension gitu. Okay, bye. Terima kasih Eleven Street.